Hello, hello, good morning. Ha, kita kat mana? Floria. Tengok sini, tengok sini. Dada, Floria. Ha, pada muka. Floria ni asalnya di charge RM15 nak masuk kan. Sekarang ni sebab ada orang banyak membebel. Korang lah right nation yang tak penting kita cakap tu. Akhirnya dia kena jadikan benda ni free. Ha, hari ni adalah hari last. Hari kedua lah. Second last. Okay. So, mari kita tengok. Floria ni apa? Dia adalah festival bunga dan taman Floria. Mari kita tengok sikit. Festival bunga dan taman Floria di Raja Putrajaya. Okay, ada kata di Raja. So, mungkin ada some kind of thing duduk di secara bunga nanti. Asalnya tengok sampai 4 September je. Tapi orang geram kan sebab kejam sangat. So, dia lanjutkan sampai 11 September. Okay, sampai esok lah. Tapi I think esok dia tutup awal, 6 petang. Sebab dia nak kena kemas bunga-bunga dia dan kompos yang banyak tu. Okay, mari kita tengok apa yang ada. Dia kat precinct 4. Is it 4? Yes, precinct 4. Tak tahu lah apa landmark dekat dengan sini. Aku macam tak nampak sebarang supermarket. Okay, nak masuk. Tunggu apa? Petunia. Lambat. Ni? Banyak lah conference team. Very go. Lambat. Okay, come on, come on, come on. And timestamp, please. Ooh. Sebenarnya kan, benda ni ada nama dia. When they arrange, apa tu? Kain, banner, lepas tu dibuat macam, apa tu? Canopy pass. Oh, mungkin aku bagi nama dia lah kot. Pass canopy. Benar Malaysia. Kan? Hmm. Lalu benar. Oh, peta jaya. Peta jaya pula. Peta Floria. Adik, apa? Okay, kita kat mana? Kita dekat map. You are here. You are here. You are here. Okay, somebody tolong plan kita nak pergi mana dulu? Can I go to that balloon? Oh, bukan balloon. Chicken tekonti dah tak laku. Kau kita pergi atas dulu sekali. F&B tu apa? Food and beverage. Just. Okay. So mungkin pergi. Oh, China, China. Straight lah. Straight, we go to the sea. Paling ujung kita bawa pusing. Alright. Dah ambil kan rumah ni? Okay, alright. Okay, so kita jalan straight lah. Jalan straight sampai the English Garden. Fantasy Garden, English Garden. So, nanti balik ke kanan. And then see all these problems. Dia kan lalu benda tu lah. Ooh. I need to find lah nama benda ni apa. Jadi nama benda ni. Kau dalam tu ada tadi? Tak ada. Aku sudah ada nama. Tanya. Ada banyak bunga-bunga kat sini. Cuma marigold. Marigold lah bunga teh ayam. Apa? Tagetis. Tagetis. Dia ada nama ke? Tegaks. Tegaks. Ni ada nama ke? Laluan. Tagetis. Nama dia. Tagetis Arata. Aku scam lah. Aku nak tengok macam motor ni tau. Belum lagi ajar. Floria Skywalkway. Floria Skywalk. Floria Skywalk. Oh, okay. Skywalk. Tak nampak Skywalk pun? Alah, ditutup lah. Tak berlari lah bazar ni, bazar. Bukan kat sini ke tempat macam orang penarikan beli benda? Macam dah bankrupt. Okay, macam ada benda kat sini tapi dia dah ditutup. Macam kosong. Sebab bayar tu orang tak datang. Ah, that's why.
Semua bunga di BKL yang dicucuk-cucuk sebab dia dalam polybag lagi ya. Bunga ni dia tahan about 1 month saja. Lepas tu dia akan mula duduk selang. Anda kalau if you spray something like GA ke, dia keluar lah baru. Boleh ambil satu. No, no, kita letak kat ladang. You want to attract bees. Is that the Chinese garden? Ya. Tapi kau nak masuk? Oh, mari kita ambil gambar tu. Resapi Apple Berjaya. Benda ni sebenarnya dia nak expand to other cities. Tapi dia macam buat dekat main city je. Ah, benda ni lah. You, sebenarnya you nak buat benda ni? You nak buat dalam kampus? Tapi itu macam tak jadi. I think sebab tak ramai orang pergi ke kampus. Semua asyik online je. Can you take this? Dan juga contoh tu sampah dia. Tambah lagi macam 2-3 je. Yes kan, 2-3 je kan. Dia tambah lagi sekarang. Refuse, reduce, reuse, recycle, recovery. Okay. Ada tak nak guna. Actually refuse untuk membeli barang. So rajin-rajin berjimat. Kalau macam UK, sebenarnya this bin ikut color. Benda kalau macam I think you tak dulu lah dia kala tu yang kata sekali pindah kita tahu aku nak datang so semua orang orang mati. Eh, bukan jadi sepatutnya dia tak payah saya pakai mask ke? Ada api yang risau kan? Kan, nampak tu juga. Eh, benar. Eh, ni orang berbuat sikai. Diam. Oh, kalau nak cycling, this is the place. It's a Jaya cycling route. Oh, ni. Oh, nak betulkan masikan kau? Oh, ya tu ni ha. Ada spana, ada rancher. Kan? Pump ada. Haa, pump pun ada. Okay, kalau datang cycling kat Sumatera Jaya, if you ever got in trouble with your bike, come here. Pump dia terus pump ke? Ni. Buka ni. Ambil dulu. Bagus. Kau tak sedang ada macam ni sebab aku nampak ramai kat orang cycling. Kan? Ini nampak baru kat Malaysia kan? Tapi dekat luar negara banyak je tempat dah ada. Okay. Ah, mari kita tengok. Berapa? Pokok ni boleh buat ubat. Diabetic. Dan dia, I don't think dia daripada Malaysia. I think daripada Madagascar. Gemah. Rosie, Terry Winkle. Catherine Cesrocious. Pokok kemunting. Bunga kemunting. Bunga kemunting. Kemunting ke kemunting? Cawan kuning. Semua macam cawan dah ada. Bunga kemun kemunting Cina. Madagascar pada bunga tak Madagascar tak Madagascar yang aku suka mas. See, that's what I should to flower. Okay, cincong garden. Itu apa? Gambar. Ni. Lewat. Apa dah? Ha? F-U. Fu? Like blessing. Blessing. Oh, he looks happy.
macam sebut fu tapi nak tulis bila nak siap. Macam lama ni nak siap. No wonder dah macam ni strength. Selalu raya cina ada. Kami juga asumsi. Lalu mereka terbalikkan. Why? Sebab lagi ada perkataan. Aku tahu si lai. Ni terbalik. Dan ada duduk tu. Iya. Okay. So it's like a syllable untuk pembangunan benda lain. Ah, ni perkataan ni perkataan. Okay. Alright. Okay. You need that. Pokok apa? Melayu, jumpa pokok ni dekat Pinang Garden. Pinang Botanic Garden. Ini bunga dia besar. Inilah ekor kucing. Oh. Akal lipah ni tidak. Kecil. Kecil lah. Kat Pinang tu besar. Nanti dia besar lah. Nanti botan ni korang belajar lah. Sejenis inflorescence. Nama benda ni Cutkin. Inflorescence jenis Cutkin. Sure. Cutkin. Inflorescence. Macam tu. Biji-biji ni macam tu, Mbak. Biji juntai. Cutkin. Kan kau dah belajar Anggelah Fidaus. Benda yang aku makan tu. Remember? I eat this? Kan? Ingat tak nama dia apa? Sebab video kita tu tiba tak ada suara ke? Macam ginger. Kan? Toast ginger? Something like that? But ginger? Ni kat Maha ada juga. Tapi bukan kat pintu lagi besar. Ke ni bukan? Janganlah makan nanti mati. Apa nama Latin? Hibiscus. Rosa sinensis. Bro? Rosa sinensis. Rosa tu kenapa? Sebab warna dia merah. Warna dia merah? Sinensis? Sebab kan dia depan ni. Sinensis tu maksudnya of Chinese, China origin. Oh, betul tak Chinese? Sinensis. Perkataan, the other word yang kita jumpa kat Maha tu, sinica. Korang ingat sinica tu perkataan Latin kan? Sinica rice. Ingat kan macam indica rice? Ya. Sinica. Origin China. Ini origin dia dari China juga. Dia boleh jadi origin ataupun orang yang describe itu orang. Ya. Yeah. Dia bukan apa? Tak ada lagi lah ni warna ni. Nak kata? Bahaya kan rasa ni? Macam mana nak kuning? Sampai. Awal ni. Tu dia apa? Tenman. Something. Jangan kata aku kau putih huruf. What's that? It looks like somebody in the cave or jail. First one is yang. Betul apa? Batu. So rock garden. Rock garden. What what? Yang pernah tu link. Apa? Link? Link. Link tu bukan kosong ke? Bukan. So, tempat batu kosong? Bukan kosong yang ni. Dia macam neighborhood. Apa? Neighborhood. Neighbor? That link, linky is neighbor. Labor? Neighbor. Neighbor? Neighbor. Oh, taman kejiranan. Batu? Neighboring rock place. Okay. Are you scamming me? Should be. Dah ambil gambar ni? So, taman kejiranan batu. Tempat taman kejiranan dengan batu. Kenapa ikan dia masih tak bergerak? I should have brought makanan ikan tadi. Saya awal tak kolam tadi.
Macam pokok rhododendron. Tapi ada ke rhododendron kat Malaysia? Eh, ada bunga. Macam rare je. Yellow rhododendron. Bahasa Latin dia Azalea. Ani keluar dah. Ani Azalea Rhododendron lah. Rhodo means rose looking. Dendron means tree. Dendron tree. Ya, macam dendrology. Dendrology. So nama dia adalah Rhododendron. Azalea, rhododendron lutium. You actually see flower. You see, I have lots of this botanical knowledge. Tak pernah guna pun. Tak tahu nak buat apa yang banyak masalah ni. Cantik willow dia. Kenapa willow kat UPM tak cantik macam ni? Tengok dia punya bak. Dikatakan yang kebahagiaan ni lah yang banyak salicylic acid. Apa nama latin? Willow. Bukan warna putih kan tu? Apa nama latin dia? Babylonica. Tak ada sembusa sini. Sembusa tu pokok lain. Babylonica. Babylonica tu nama species. Sebelum tu apa? Dia ada apa dalam ni? Yang aku aktif ingredient. Salic Babylonica. Salic Babylonica. Ha. Common name? Nama Melayu? Yes, Ganda Merana. Sudah, kita kena kisah. We used to have sell this. Pernah jual, tapi pecah. Dengan JNT pecah. The second one tak pecah sebab dengan pecah je. Haji tak pecah dengan basuh. I want this picture nampak ni. From this angle. Ni lah. China Malaysia Pacific Garden. Oh. This whole place. Bukan di Siaman. I think. Tempat batu Nepal. It's based on this one lah. Kenapa dia tulis macam buruk-buruk? Kenapa kena bentuk octagon? Sebab dia nak pak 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 pak. Oh, okey. Okey apa ni? Dah banyak lah kau dah dia. Okey ni dia takkan bunga kalau dia tak reach critical temperature. Dia kena suhu turun berapa hari rendah daripada biasa. So to induce it? Yes, mineralization. Yes, one of it. Tapi dia tak boleh lama, sekejap je. Temperature dia like sama. Kalau current temperature kita about 27, dia perlu rendah macam 24 macam tu. Tapi selalunya ya, tapi selalunya dekat orchid nursery, dia letak like aircon je. Macam 18. Most orchid ataupun Phalaenopsis. Tak macam moth. Okay, kenapa dia moth? Ambil datang sikit. Kalau orang kata kalau penjambi dia akan sakit. Well, I don't touch you. Try 50 years. You compose as well. Don't need to touch. You'll be compose in anyway. Tengok dia punya polinia. Sebenarnya kan, bukan banyak opik lagi kat sana. Polinia tu adalah mass of pollen. Ada tak? Aku tak ada. Ah, tu. Tengok pollen. Tu. Inilah yang orang bawa lepas tu pergi kacuk ke bunga lain. Pollenia maksudnya many many pollen in one mass. Ya, cik je. Terbanyak lah tu. Tak terang lah, kita kena pergi cari bunga kat luar tu. Kenapa aku nak cerita kat sini? I should teach orchid as well. Macam semua benda aku pernah ajar je. Tapi betul tau. Jadi saya cakap, I can actually teach semua courses dalam jabatan. Ada masa. No, he said that I'm that kind of like, I'm the one yang boleh teach semuanya.
Tapi aku minta aja bunga dia tak bagi pula. Wah ya. Ini tulis apa? Depan tu. Fu. Tapi itu buruk. Awal ni sekejap. Fu. Dia fu apa? Yang tinggi ke fu yang rendah? Fu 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 fu. Kan dia macam make it apa digital lah sama ke dia nampak macam apa Umar ni punya Morocco siapa eh awak ni bersihkan sikit what did you say? Somebody died here? Planted sapling. Oh ni pokok ni ke? Pokok apa? Michelle Alba. Sapling of Michelle Alba. Michelle ya. Alba means? White. White. Michelle ya? Apa ciri-cirinya tu? Tapi Michelle lah tu dia kata apa? Oh! Chong! White. Ni bukan Yuet ke? Haa, Yuet. Apa, Moon? Bulan? Dia kena paksa hantar aku balik ke China. Tiba-tiba kan semua aku tak baca. Betul lah, friendship between China dan Malaysia. Mana Malaysia? I know ni Chongkuk. Ni Chong ni Malaysia lah. Ma Malaysia. Chong Ma Malaysia. Chong Ma. Oh, Malaysia China Malaysia. Macam-macam jumpa artifak tengah jalan kan. So, Michelle Alba tu, which bit? This yeah. Bayi lah. Lepas tu tak lantik. Haa. Mana ada okey kat sini? Aduh. Best okey okey. Buat kalau okey kat. Itu bandar. Yes. Dia son of it. Dia perlu kampang. This all this. Bayi lah. Oh. Tapi nampak bunga tu macam bunga magnolia. Tapi magnolia pokok temperate. Nampak bunga tu macam magnolia? Gilan magnolia betul? Betul lah? Gilan. I am that good. Legit tak? Tak, bunga tu macam bunga magnolia. Magnolia, dia tak, dia, you know pokok monocot dicot? Magnolia, dia ada special category. EU dicot. EU. True dicot. Oh, dia truly dicot. Ya, yeah, dia, dia ada EU kat depan tu. True, record. Apa beza? Apa beza? Ah, datang ke laboratory. Siapa tu nak magnolia kan? Ya, pelik lah. Tadi jumpa rubber band lah. Tadi jumpa magnolia. Pokok yang natural dia tak ada kat Malaysia. Sebab dia kat China. Ah, sebab dia Malaysia China. Chinese garden. No wonder, no wonder. Eww. Mana? Nampak ni? Ini namanya labellum. Labellum tu maksudnya lips. It's actually a platform untuk serangga duduk supaya dia boleh ambil nectar kat dalam. So it's very springy. Lepas tu bila dia macam struggling nak cari nectar, dia akan automatically terambil benda yang tadi tu. Oh, aku dah cabut lah. Polenia. Ya, polenia tu. Lepas tu dia pergi kat bunga sebelah. Kat bunga tu. Dah terkacut dapat orkid baru. Dapat lepas. Something about orchid as well. Oh, I'll tell you one, another one thing. Orchid tak macam bunga lain. Tengok bunga ni. Tengok stalk bunga ni. Straight je kan? Straight je. Cuba tengok bunga orchid. Cuba tengok tangkai bunga dia. The flower stalk. Is it straight? Tak. Nampak dia twisted macam tali. Kenapa? This is a condition in plant kingdom. Namanya resupination. R-E-S-U-P-I-N-A-T-I-O-N.
resupination. Resupination maksudnya masa dia jadi flower bud, dia menghadap ke flower axis. Tapi bila dia dah kembang, dia pusing. So the turning tu, the twisting of the flower stalk tu, dia panggil resupination. Especially dalam orchid. Ya. Oh, mana-mana ada. Resupination. Yeah. Most of the species ada. Ada? Ada resupination. So dia boleh pusing. Dia dapatlah twisting dia. Apa benda ni? Sebab masa dia, kalau dia belum facing dia kan, and then insect tak nampak. Ya, dia macam solar flexi. Dia pusing muka dia to show off the beauty. Come to me. Sekejap ni apa? English ada. Tak nampak macam English pun. Pus? Panas? Bagus kan datang Floria, aku tak perlukan tour guide. Aku membebel pun korang akan masuk nak turun diam. Okay, Rare. Izora Pink. Ini lah. Izora Pink. Boleh tak nak? Jahat aku ni. Tapi aku nak juga sebenarnya. Izora kan sama merah. Merah. Pink. Clearly tak natural, dia hybrid kalau macam ni. Warna-warna. Sebab dia memang jenis warna merah. Dia dua, merah kuning. Itu ni lah. Welcome to English Garden. English Garden tapi bukan tropical juga. Ya, banyak ni. Dia ada dua tau. Satu Madagascar Periwinkle, satu lagi dia nama dia I think Binka. Binka. Ni. Greater Periwinkle. Tadi tu Madagascar Periwinkle, ni Greater Periwinkle. Dia Binka, Binka Major. Belah. Ini purple dan pink. Variety lah. Dia punya habit. Ya. Bingkah. Apa ini segadanya? Bukan tak ayam macam tu. Bukan tak ayam lagi sorry. Tu so, apa? Macam nak buat something tapi edit. What's that? Bubble bag, bubble bag, bubble. Botol. Itulah. Ini pokok apa? Kau apa ni? We have this. Red oil. Pink oleander. Apa nama ni? Oleander is the name of the species. Ni ada poison lah. Oh, that's true, dia ada poison. Nerium oleander. Nerium. Nerium oleander. Phytotaxis. Ah, kau belajar hari tu. Apa phytotaxis dia? Cuba tengok. Kau banyak phytotaxis dia. Ah, tengok. Cepat. Ah. Berapa phytotaxis dia? Kau itu belajar kat Zara. Ah, berapa? Oh, 5? Suka hati kau je. Aku tunjuk kat 2-3 je. Ni apa nama? Aku lah tak nak ambil nota. Tengoklah. Kau tak nak ambil kira botol ni. Opposite 2 je. Eh, satu lagi. Dia mula dengan huruf W. World dunia. Horror. Pusa. Lemah. Eh,
kenapa aku cerita banyak? Nanti pelabur tani dah bosan kan? Patutnya kan benda ni ada waktu pelabur tani kan? Corel. Ya benda. Corel. Eh, tiba-tiba Nemo. Corel. Tapi Nemo macam pixelated, tak high resolution. So ini adalah taman pantai sampah. Sampah pantai. Dia nak tunjuk apa ni? Macam coral ke? Oh, dia guna recycle stone. Ah, coral. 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 Batu karang. Terumbu karang. No. Batu karang is coral. Terumbu karang is reef. R-E-E-F. Reef. Lain tau terumbu karang. Dia macam like a mountain of corals dalam laut panjang. Macam sampai 200 km. Reef. Coral reef. Dah sampai laut. Oh, is that the masjid yang kita pergi? Masjid apa tak pakai situ kan? Sebenarnya jauh kalau nak jalan. ada pier depan tu. Weh, bentuk tu macam mana macam ikan? Tang mana ikan? Belakang tu ekor dia. Itu sirip dia. Ni fish spine. Tulang ikan tu. Ikan apa tulang macam tu? Tak tahu. Tapi kepala tak dia. Kepala dia Nemo tadi. Is there any boat come to pick us? Tadi rodo is mean of rose light. Yeah. Mitchell is tree. Dendron, tree. Rodo dendron. Rodo tu simply masih the rose lah. Rose. Tapi boleh kan rose dia tak panggil rodo. Oh, dia panggil rose je. Latin. Boleh pijak? No access for the unauthorized person. So sebenarnya tak apa sebenarnya? Itu ada boat tu. No, tak ada pun boat datang ambil. Okay. Itu pantai duduk tu. Mana? Weh. Kasih ya tu je. Oh. Are we going there? Jom. Ya ni panggil tempat cruise ke? Cruise. Oh yang cruise Putrajaya tu ke? Yang dia macam datang daripada masjid. Lepas tu dia macam gerak-gerak. And then datang pick up people. Itu macam tu cuma pernah dia buang semua. Okay, come. Kalau Weeping Willow, janda merana, dia ada dia punya opposite. The Happier Widow, janda kaya. Tu. Belakang. Yang putih tu. Tapi sebenarnya yang lagi satu tu warna-warna merah. Dia ada dua warna. Putih dengan merah. Don't be fooled, okay? Yang putih ke merah tu, semua tu adalah bread. Modified leaf. They are not petals. Kertas bunga. Kertas bunga? Bunga kertas. Kertas bunga apa? 30 tahun duduk Malaysia pun cakap tak betul lagi. Kena tukar language. Habis aku tak ada tukar language. Sini. Mana bunga banyak-banyak? Aku nak bunga banyak-banyak. Oh, okey, salah. Okey, lead the way. Aku nak tengok bunga banyak-banyak. Garden tak tahu. Weh, tipu tu. Sejak bila bunga tak batang bunga tak macam tu? Lihat dia, kena masuk sini lah semua bunga. Macam mana? So, depan ni. Okay, lead the way. Fantasy Garden. Kita kena berjalan untuk cukupkan 10,000 langkah hari ni.
dia start dari sini, kuat kosong. Oh, okey. Tapi dah pasal jalan ke? Dah 1,900. Oh, ni tendanya ni. Okey. Ada ke sup? Ha? Sup. Sup. Pokok dinosaur. Tirak spine. Mana ada bunga lah ni? Ni kayu. Apa nama dia? Sup Terengganu? Okay, dia just tunjukkan the traditional village looking garden. We should heading towards where? Sini ke? Sini semua ada garden showcase. Mana? Tunggu terus sini. Ah, boleh. Masalahnya dia bukan padi. Oh, itu dia. Horse tail. Pokok ni ada di, I think bukan sihir ni kot. People turn it into supplement silika. Untuk manusia bukan untuk pokok. Oh. Ni. Kita kan macam ekogedo. Horse tail, itu sikap. Ah, ini ni. So, extract keluarkan silika. Dia macam pokok T-Rex hari tu. It has been around since T-Rex time. Pin tak maaf. Dia cuma dia. Kenapa aku macam perasan tak kita selalu jalan kat tempat kubur tu berkali-kali. This is the interesting thing lah. Sebenarnya, aku dulu kan, masa sekolah, aku selalu kata macam, aku sebenarnya piramid Solomon yang dia genius sebenarnya. When I was in the school kids lah. Maybe one day I should visit dia punya kubur. Mana kan, kubur dia orang dulu dekat situ. Oh. Sebab tu nama dia, Solomon. Oh. Dia dengan piramid, dua-dua dekat orang tu. So sebenarnya, aku punya, nak kata tu. Sebenarnya Tuhan dah makmurkan aku pun minta masa aku budak dia dalam tu. Tu visit salam mak sekarang ni. Cuma aku tak sedar. Tak pergi tempat aku tu macam dah aku tak terfikir. Mana aku bodoh dekat situ. Adakah petanda kita kena pergi lagi? Where about? Di garden shop. Oh, okay. Kenapa tak ada bunga? Garden. Ini dah tengok tadi, nak tengok bunga lain. Itu apa? Rumah kaca. Dia ada small spot. Dia orang berjalan kat atas tu. Dia jalan atas tu. Dia buat, I think, garden. Remember that Fruit Valley boleh naik atas jalan-jalan? Mana video tu? Aku mesti ada video ke benda tu? I've been looking for that video. Kat mana tau? Kan? Pro Valley tu, kita ambil video. Which? Bukan Samsung ni. Ada guna ni tanah warna. Masih kita guna Digi. Bunga ni pun dah refuse to look pretty. Look at all these people around. Taman keluarga Malaysia. Miss Happy Nation. Berpintal. Asalnya macam ni.
Tapi bila bunga tu belum, dia twist. So that the labellum pollinia can be exposed to the insect to facilitate pollination. Ah, ni lah benarnya. Royal Floria. Kita jaya. Ya, apa yang manusia? Rakyat manusia. Semua kita benda tu. Ya, dia nak atas tu. Ni tea tree ni ada bau pokok ni. Ha, ni okey ni. This I explained to Andy before. No. Ni. Okay. Inilah namanya Oncidium, the dancing lady. Okay. Look at, dia ada skirt, dia ada tangan dia, dia ada the sad face. Kau yang aku scam ke? Oncidium, the dancing lady. Oncidium. Yeah. Oncidium. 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 Dancing lady. Betul, kau aku scam. Memang lah, betul. Oncidium. Ah. Macam nak kena shortcut. Oi, tak boleh ada bunga. Kau boleh je. Kan? Tapi ni macam orang turun lah. Dia salah jalan. Ha? Oh, pintu dia. Oh, dia bukan tangga, dia ram. Oh, nak ni. Tak tahu tapi nak je. Fucaria. Floria. Tu pa. Kan? Dia bukan F, dia bukan F, dia bukan fa. Eh, susah. Pepaganan. Kenapa perbananan macam pendek je? Peparo perba. Da. Nununan. Okay. Got it. Walaupun aku tak salah agama, aku tak ada lah butuh huruf ni. Aku masih boleh baca. It's all because my grandpa kind of force me untuk baca Jawi dengan dia. Sebab makanan orang tak ada kau pergi sekolah agama rakyat. So, macam aku macam macam betul dia jahil kan. Tengok dah layu dah. Ah, tunjuk sikit. Dia dah layu maksudnya dan coming to the end. So nama benda ni adalah flower ram. Is there any name dalam peta tu, nama benda ni? Dissolving. Okay, sudah panas. Air pun macam ni tak bergerak mati. Bukan dia patut macam ada fountain ke? Apa nama? No name? That one is Astaka Diraja, which is this one. And then tepi dia tak ada ni. This one multi-purpose tank is that one. PJ. Tak tulis. PPJ Garden? PPJ Garden. Mungkin lah kot. Betul lah perbadanan Pertajaya Garden. Okay. Perbadanan Pertajaya Garden dalam bentuk canopy walk. Senang. Oh, sebab dia host. Sebab tu dia nampak paling grand. I get it. Okay, you girls kat belakang, you guys gotta be the other side. The other side. Yeah,
Nak gambar ni? Sejenis petunia, but mini petunia. Dua petunia. Eh, mana ada? I think that I grew from seeds. Ini bukan petunia. Fitonia. Fitonya. Ini? Latin please. Coleus. Coleus. C-O-L-E-U-S. Ya, ya, jabatan ni selalu nak guna tau. Kalau ambil ni mesti diorang sangat gembira. Coleus. Buka hati. Annual. Ya, annual. Bunga dia macam ni lah, purple macam ni. Macam biasa. Yes. Keluarga sama. Sunda ya. Sebab dia langgar bunga. All the energy hantar for reproduction. Eh, hari ni ada kena bawa aku kan? What should we do? Last week, we went to kanda-kanda. Aku lupa pernah kena tu. Pelita kanda. Aquatic garden. Oh, dia buat macam tu. Dia just, apa tu, PVC tu dia tepuk-tepuk ke. That's nice. This is actually a good way untuk aerate the garden. The aquatic garden. Alright, next. Mana? Next. Sebelah. Nak masuk. Masuk, masuk mana? Isak. Oh, show the way, show the way, show the way. Jalan main road lah. Wow. Jangan jalan. Mana? Ini macam apa benda ni? Ni kemah. Oh, sorry. Ah, I want this. Laman Astaka Diraja. Oh, dia ada this motif. Apa? What do you call it? Songket motif. This is actually plant motif tau. Pokok apa ni? Pokok macam mana ni? Fern. Ini sebenarnya bunga, but I forgot apa. Tak macam tak sebab dia benda tu songket. Resolution dia tak boleh nak final resolution. Makcik tu ada benang besar tu. You cannot, it cannot help. Sana diraja. Yes, saya jadi mam. Ataupun dipendekkan panggil mam. But don't be fooled, bukan semua ni kerajaan timam. Ada bukan kerajaan timam. Let me see. Oh yeah, that one. Macam besar-besar tu. Itu bukan kerajaan timam. Itu dipanggil Jorbira. Ni spell it. Okay. Eh, ya. Yeah. Jorbira. Janganlah betul Jorbira just monai. Kita buka dekat sini. Jorbira.
Transvaal Daisy. Dia bilang, so jenis-jenis macam tu lah, dia sorang-sorang. Pokoknya saya tak tahu sih, tak tahu nama. Kan untuk usah. Kalau jadi kuaci tak apa juga. She's a special one. Renan Tera. Renan Tera. Renan Tera. Sama kan? Dia special. Dia, I think dia combine dua jenis soket untuk dapat ni. Renan Tera. Ini macam tak dia ni. Di subdivision. Yes. Dia kadang-kadang kalau yang natural ada, tapi bila kau dah hybrid banyak sangat, dah crossing, dia macam dah hilang dah benda tu. Enggak, dia okey juga, dia tak sengit sangat. Dia tak sengit. Dia tak. Lagipun dia tak ada keperluan untuk twist. Sebab dia kecil. Kalau macam yang besar-besar macam tu, dia kalau dia tak twist, nanti dia jam dalam satu axis. Okay. Oh, ambil gambar tu. The story board. Eh, kejap. Ni bukan story. Flower story. Bukan. Taman. Tak payah. Oh. It's not flower story. Ambil lah satu dua. You know what? It reminds me of Maha. Macam setiap negeri ada benda. Which is kat mana kalau kau makan tu? Tapi sebenarnya dicantumkan benda ni sebenarnya. Dicantumkan? Johor ada benda ni. Dia punya crown. Macam I try hard to look like a king. Okay, that's the point. Tapi benda ni macam ada kat sini kan? Ada kat sini ke? All this, tak, all this garden. Tengok macam ni. Macam takkan lah dia baru ambil gambar sekarang? Tak. So sebenarnya di mana kau taman ni? Itu dekat tempat sana lah, dekat Perak ni. Boleh pula kau nak berpantun pantun kat tepi ni kan? Terbang tinggi, si burung merebah. Tinggap seko kat pokok meranti. Ke dia ada ni tahun sebabnya dia berpantun lah. Mungkin baru datang tu lah kot. Atau apa Perak tak datang tahun ni? We just saw DBKL dekat KL. Tak nak masuk. Straight sana. Sana ada apa? The one is ticket yang kat luar, Megastore. Megastore apa maksud dia? Apa dah? Binatang terbang. Sana ada apa? Binatang. What people? What? Sana I think is pavilion. Floral pavilion. So? Nak habis sini dulu ke nak terus? Sini dah masuk balik kereta. Kereta depan tu? Ni boleh pusing ke depan lah. Kalau tak nak, then we go to here. Boleh ya? Pergi sini dulu. Multi-purpose hall tu. The one is multi-purpose. Itu bukan hall. Itu tempat orang macam duduk lepak-lepak panas.
Ooh, hydrangea, warna pink. Boleh ambil satu balik. We just need the cutting. Eh, kau ingat murah ke? Satu ni kalau beli RM10 kat atas satu pasu-pasu. Ada berapa ribu pasu kat sini? No wonder lah dia nak charge RM40. Remember I told you untuk cari wood plank untuk buat bed macam ni lah. This is the thing I want to do dekat ladang tu. Cuma tak ada lah lampu LED kat tepi tu kan. So kalau buat bed macam ni, at least kita boleh cover dia bila ready baru buka. Ada rumput lah, tapi dah macam kan. Tapi macam tu pun mesti nanti rumput tembus. Okay, so we go to bilik rawatan. Pavilion. Okay, yo, let's go. Mana boleh masuk? Depan tu. Oh. We go from there. I don't see anybody going in. Tak boleh masuk lah. Ada ke orang? Kena pergi tengok. Ikut mana ni? Ikut mana ni? Ikut mana? Ikut mana? Kenapa dia dah tutup kan? Macam buka je lah. Malam. Dah mesti tak ada apa. Weh, dah mesti tak ada apa. Dah tutup. Nak kosong. Dia tutup kan? Tak ada apa. Tutup. Oh, that's why they're free. That's why free. Sebab ni yang mahal. Oh, I know. Kan dia ada banyak exhibitor. Oh, dah habis. Exhibitor tu sebenarnya, dia only like sampai 4th of September. The rest of it tu, oh, then ni semua. Mana ada orang? Tengok, zero people. Okay, there is a price for everything. Bila kau nak free sangat, kau dapatlah, tak dapat apa. Taman Astagona, tak apalah, kita tengok je lah apa yang ada. Macam, when life serve you with MacD, jangan sibuk KFC, makan je MacD tu. Right. MacD, ada benda baru tak? You know what, talking about MacD, I'm curious about the new supermarket. New supermarket? See you. Bukan. Supermarket tadi tu yang Ayu-ay. Yes. Oh, nak pergi. Sebab benda ni nampak dah nampak macam alat tak cantik dah. Nak masuk tu tak boleh, benda ni yang utama. Dalam tu ada benda. Dia got tulips in dah. Tulip. Macam dah kemas. Tu dah, dah macam kemas. Orang tu dah balik. Dia nak duduk. Tolong. Tengok kan, dia patutnya ada orang jual-jual benda tau. So you can buy stuff benda semua. Macam even dekat tempat mula masuk tu pun dah tak ada orang jual. So sebenarnya kita ni datang macam kira ke bandar sale lah. Jalan. You know what, it's not a bad idea kalau bagi supermarket tu untuk review. Okay. But on the way balik je, dia lalu tu. Lalu tak? I think lalu. We can make it lalu. We can make it lalu. Please lah. Tapi UPM macam mana? Nak review toilet ke? Nak review toilet. Kenapa aku nak? Tak apa. Ni. Pokoknya ke? Kanna. Bunga tasbih. Ni, sekejap. Macam satu sem punya botan ni ada. Ni. Kanna. Kenna Lily sebab dia ada com kat bawah tu. Dia macam ginger. Ah tu. Kenna. Apa nama dia orang pagi tu bunga tasbih. Kalau dia tak bloom macam helikopter.
Ini pun kampung. Kenal lah. Kenal lah saya. Dia punya order, you are right. Dia punya order adalah gingerbrelis. Oh. Order dia. Bukan family ya, dia family sendiri. Kananasi. Tapi order dia, order sama macam order yang sama dengan heliconia, ginger, gingerbrelis. Ini pokok pun kampung lah. Dah macam habis apa tiga lecture botani dah. Kan. Orang ni pernah tak jual. Ni, apa balik Seri Melanti? Kampung kau lah kan? Actually I went dulu kat istana Seri Melanti tu tapi dia tak bagi masuk sebab dia orang nak mencongkak kat luar. Terus. I need to go balik kat istana tu. Kurang asam. Dah penat aku pergi. Tak ada. Counter tiket lagi tak ada. Okay tak apa. Kita jalan-jalan tengok. Macam hidup ni apa yang sempurna. Engkau pun kau cantik sangat pun. Kan? Di pantai. Jom tengok pantai ni. Is this the pantai? So ada penyu lah. Eh salah lah pantai belah tu. Oh, you know what, just briefly kita pergi pantai tu untuk review pantai pantai Putrajaya lah kan. Mana dia nak masuk? Bagus. Ya. Dia mandi. Tu ada sawun. Tu nari tu. Oh. Ayahnya. Dia mandi. Eh, remember korang guna bag the flowery bag. Masa merdeka beli kat KK Mart tu, beg tu kat mana? Beg lipat-lipat tu. Weh, benda tu dalam ni. Lepas tu dia ambil, ada kat dia ke? I think hari tu dah bagi balik dia. She gave that to me. Oh, okay. Kenapa bagi balik kat dia kalau benda tu came from me? Baik masukkan dalam beg-beg dia. Beg laptop dia. No, she asked me untuk simpan benda tu sebab dia pun takut benda tu hilang. Oh. Tanya kat dia, ada dengan dia tak? No, no, no. We like that bag so much sebab benda tu macam banyak membantu. Tanya kat dia kalau ada and then return back to me. Dia barang dia tapi aku suruh return back to me kan. Eh, baru dibuka ya. Pantai Floria, keluarga Malaysia. Oh, even though kan tak nampak mana keluarga dia. Adalah keluarga. Ada satu keluarga, dua keluarga. Jom turun. Oh, tinggi lah. Ada tangga. So, ada penyu tak? Okay. Boleh mandi ya. Di pantai ni nampak budak-budak gembira mandi. Tasik. Ada ketam tak? Obviously lah, ni pantai buatan. Right. Panas tak air dia? Tak ada panas sangat. Hey, budak-budak boleh datang buat sandcastle. And then I come to destroy. Dah jambatan yang tak siap. Macam nak pergi mana? I remember lah sebab masa tu nampak daripada masjid. Oh, ada budak lemas. Bang, sini bang.
Okay, pantat ni about, I think about like 30-40 meters. Betul ada lah ruang besar ni. Boleh lah kalau budak-budak macam nak pergi pantai betul jauh, bawa je pantai ke pantai sini. So I think this is a good initiative from the local government for creating apa tu, recreational area. Dia ada variety lah. Tak adalah kau letak apa playground pusing-pusing dengan swing tu je. Kan? What else is new? But my suggestion is put some more crocodile ke apa so that the kids can scream. So kita boleh mandi lah kan sebenarnya. Tapi dia letak apa tu? Barrier lah, kau tak boleh. Adakah dia makin dalam? Alright, okay. Jom. Kejap lagi, pasir ni panas. Mesti semua macam jadi cacing. Patutnya datang review bunga. Kita review apa sebenarnya ni? Bunga dah tak ada. Sorry lah. Bunga saya jadi kompos. Lepas tu hall pun dah tak boleh masuk. Bukan hall dia tak boleh masuk. Orang dah tak ada dalam tu. Glow in the dark. Which part of the sky you think this is going to work? Tahu? Itu tempat makcik terlepak. You know what, tell scene sekarang sebenarnya mula tak ada. That's actually the main event. Malam tu. Tak pernah jalan je lah. You know it's already dead sebab orang tak jual, tak jual benda tu tepi jalan. So adakah kita kena scam? Tak lah kena. Kat atas tu, okay, adalah cafe, okay. Oh, yang ni lah nampak yang waktu malam tu kot. The apa ni? The pinwheel. That pinwheel looks interesting. Jom naik atas tu. Sebenarnya ni patutnya menyala lah waktu malam. Aku tak rasa dia nyala malam ni. Interesting. Gambar please. Pantai kat mana? Ya, pantai. Jam tu betul ke? Tak hidup. Tak hidup pun. I think tempat tu yang glow in the dark ni tepi tangga. Tadi kau kata kotak tu. This one kot. Tepi dia di tangga. If you are the guide, five places you call glow in the dark. No wonder people sesat. Dah biar apa? Okay. Alright. Jom lah habis sini. Tengok dia macam ada bus-bus dulu patutnya. Oh dia masuk lah ni tapi dah tak ada orang. Sedih.
Oh, is that temperate dome? Macam Najib punya tu. Apa macam sejuk lah. Tak ada orang kan dalam ni kan? Sunyi je. Eh, bougainvillea orang. Is that orang? Oh, bukan orang. Nak. Eh, bougainvillea orang. Eh, orang. Ini tak orang tu? Kenapa kau spek? Oh. Dia yang orang. Alah, orang ni tak cukup ni. Tak nak lah. I want orang, orang tangerine. Orang. Okay, we go to DBKL lepas tu. Dah lah. Mana DBKL? Sini. Semua muka kecewa. Ini sebenarnya hall something, tapi dia tak ada apa. Taman Tasik di Sponsor, bukan kita baru pergi ke? Oh, kita pergi, kau tak pergi. I remember I made a lot of apa graveyard joke with my grandma. Orang tua selalunya very sensitive lah talking about the debt. My grandma tak. That's why I become like this. Macam what's the point? Once you are composed, that's it. Tapi my grandma, dia midwife. Midwife. So, all my early plants knowledge, memang dia yang ajar. Sort of scientific. Tengoklah, sebab tu suruh ambil gambar apa tu, wood chips tu. Kononnya nak buat macam ni lah. Instead of having batu dekat dalam glass house, kan panas. Ini sebenarnya lebih sejuk. Dan juga because it's inert, dia tak tumbuh fungus. Ooh, this is one big ass kerengga. Kenapa kerengga nampak macam roti burger? Am I hungry? That looks like a roti burger sekarang. Ini panjang ke apa? Ha? Yaka. Ah. Yaka. Pokok ni boleh buat sabun. Wow. One of the plants that I had to take care masa intern. Oh. Sebab tak aku tahu. Tapi my yucca tu datang daripada Amazon, the dry part of Amazon. Yucca tree. Oh, dia ada different part. Yeah, dia ada yucca tree and sometimes kalau dia kat Malaysia dia ada bunga yang sama, tapi dia bukan yucca, dia namanya this one is yucca tree. Dah yucca. Yucca di folio. Ya, lagi dia macam ni. Oh, dragon tree. Jenis macam ni.
Yeah. Kind of look like similar. Tapi yang ni boleh duduk outdoor. Oh. The dragon tree tu itu indoor. Ornamental. Kan ni kalau kat luar ni. Ini boleh besar rumah. You know all the Africa pokok nampak pelik-pelik kan, Madagascar kan nampak besar-besar kan. Ah yeah, this is one of them. Yucca tree dengan satu lagi Joshua tree. Dia satu dekat-dekat. Ini aja. Shouldn't you know something about Joshua? Joshua tree. Oh, dia dah dekat lah. Ah, yeah, kawasan ini nama Madagascar look like. Tengok kata Madagascar tu. Yeah, Joshua tree. Pokok ni kata, dia kata boleh jalan. Bila orang tengok dia berhenti. Banyak yang begitu. Tilansia. Cepat. Bentuk apa tu? Tak dome. Bentuk apa? Berapa kali dah saya soalan tu? Look at the dome. Dome tu bentuk apa? Bola. Yelah. Bola tu bentuk apa? No. The pattern tu. Pentagon. Tak ada nama dia. Oh, itu. Penat kan aku mengajar? Satu pun kepala tak masuk. Nama. Baru je kita kat Maha. Kan Maha tu nampak macam ni. And the Maha pun simpan pokok yang sama. Dia reserve energy. Guna tu. Ya. Dia conserve energy. Christium. Tak ada. Very complicated. Tak ada complicated. Dia ada dua nama. Ada common name, ada nama official dia. It start with carbon arrangement. Carbon. Kalau sheet, kita panggil graphite. Graphite tu kan sama sheet. Lepih. Kalau dia compress dan dia bentuk kristal, dia jadi diamond. Kan? Sebenarnya sheet tu bukan graphite. Graphite tu sebenarnya lebih kepada macam structure yang you can feel one layer by layer. Kalau betul-betul sekeping, dia panggil benda tu bukan graphite. Nano something. Apa? Graphene and graphite. Graphite kau guna untuk menulis. Pensil tu. Graphene adalah layer yang nipis. One layer of carbon. Cepatlah. Lambatlah korang ni. Hexa, okta. Benda itu bentuk satu-satu tu. Hin. Nama comel dia Buckyball. Apa nama sains dia? Nama kimia dia? Semang lah korang. Penat yang mengajar kan? Tak adanya. Ni. Fullerens. Fullerens. Nampak tu? Tu, tengok tu. Ha, tengok benda tu. Berkali dah aku tunjuk benda tu. Berkali-kali. Cuba masuk sikit dalam kepala tu. Woi, basah. Anybody bring payung? Tak. Itu benda. Lalu je. Pasal je lah. Buckyball waterfall. Fullerens waterfall. Sorry. Halo. Kecil. Siapa lepas lagi? Papilion anda. Papilio. Sebab dia kecil macam. Ada butterfly nama papilio ni dia. Oh, papilio ni. Dia papilio tu, I think dia referring to the peppery texture. Macam boleh flapping.
Papi, papilio, papilio. Ni macam butterfly. Kan I show you. Aha. Macam lah. Solte. Nanda tu sebab maksudnya dia maybe dia cross dengan bandar. Oh. Oh, aku tak nampak dia terbang sangat pun. Tak jadi. Macam biasa. Ni, macam ni dia nak buat. Oh, tanda. Dia cuba nak buat macam ni. Dia nak tiru. So, when you look at one angle, dia nampak macam many butterfly flapping the wing. Nampak jeli ke? Nak. Itu jeli dia. Hey, ada siham. Okay. Itulah tadi taman BBKL. Stand for what BBKL? Dewan Mandaraya. Mandaraya. Oh, bukan Dewan Bahasa? Bukan. Dewan Bahasa Kuala Lumpur? Bukan lah. Itu DBP. Dendrobium. Ah, tu dendrobium lah tu. Ni dendrobium lah ni. Ni semua ni dendrobium lah ni. Dendrobium is the largest genus in plant orchid family. Orchid is the largest plant family. Nombor satu orchid, nombor dua poaceae, nombor tiga keluarga aster. Aster keluarga apa? Sunflower, yes. Top 3. So, sebab tu, apa ni? Orchid boleh jadi industri. It's big. Cuma dekat Malaysia, people don't turn it into food. Dekat Hawaii, people eat this. Dia salad. Jadi salad. Tak tahu kat Malaysia kenapa orang tak tahu. The only bunga that I know people jadikan salad kat Malaysia is jantung pisang. Jantung pisang tu bunga ya. I think that's the only bunga yang orang jadikan ulam kat Malaysia. Mahal. Tak ada orang. Hai, dia bukan makan je kan. Eh, kalau mengalahkan Rosmah kau. I wonder Rosmah makan apa. Macam all the money, dia ada 100 billion. What she eat? Kalau Reflexia tu? Ha? Reflexia. Reflexia? Kenapa? Dia kategori apa? Dari segi apa? Family. Saprophyte. Yes, saprophyte. Dia bukan parasite, dia saprophyte. It's living on decayed plant materials. Dia tak ada daun. Dia just ada flower bud structure. Lepas tu dia bloom. Lepas tu dia mati. Tak ada chlorophyll. Saprophytic. Saprophytic maksudnya living off on decayed plant material rather than kalau dia living on living material dia panggil parasite. So dia saprophytic. Tapi kalau pokok tu hidup boleh tak boleh je. So dia sebenarnya bukan obligate saprophytic. Oh. Dia adalah facilitate. Ya. Yeah. Facilitate ke? Facilitate lah. Facilitate. Obligate facilitate ya. Yeah. Ke fakultatif. Aku pun kadang-kadang lupa juga perkataan. Laman kaktus. Apa jenis fotosintesis kaktus? CAM stands for what? Chrysalis acid metabolism. Apa? Chrysalis acid metabolism. Macam pelik eh bunyi. Betul lah. Pronounce dia. Chrysalisian. Kenangnya? Bukan. Okay. Cymbidium. If I'm not mistaken, this is one orchid yang boleh tukar gender. Depending on photo period. Dia boleh tukar kejap jadi female, kejap jadi male. Macam kau? Banyak okey ni. Jenis macam ni. Besar ya, CBD ni memang besar. Macam banyak gila. Tengok, dia kurang. Jadi CBD apa? Tengok. CBD. CBD. Dia boleh tukar gender.
Pokok kan ada Monoecious, Dioecious semua tu kan. Yeah. Ni yakal ke? Nak tahu yakal tak yakal kau. Sekejap mak. Kata jam yakal selalu. Nak tahu aku kena buka belah ni baru aku tahu. Tapi looks like yakal lah. Yeah. Yakal. Sebab kalau yang dragonfly yang ornamental plant tu dia tak boleh duduk kat luar ni, dia akan mati. Oh, itu hai. Yakal lah kan ada cactus ni. Apa desert punya plant? Oh, ni kena sedap ni. Bermilion. Warna hitam. We have apa ni, tutor yang bakal jadi lecturer yang buat study pasal bromeliad. Apa tak nama dia? Sarah kata dia datang masa my courses. Tak nampak. Itulah, aku macam keep on tak nampak orang. Why? Bunga bromeliad. So this flower will give rise to berry. Berry. Itu berry. Mana? Oh. Selalunya berry dia kat dalam, tapi ni tak ada berry lagi. Oh. Itu kembang sini kan. Bunga bromeliad. Mesti GA tengah banyak dalam badan dia. So dia mengalami bolting. So ada banyaklah pokok-pokok cactus, cacti. Ni ada aloe vera. Bukan aloe vera lah. Aloe perfoliata. Kenapa dia bagi nama dia gymnocalcium? Gymnocalcium. You know gymno? Apa maksudnya? Naked. So naked calcium? Why? Awas, jangan sentuh. Cactus. Dia ada special, dia punya leaf. Dia punya apa? Leaf morphology dia. Middle pine. Dia mula dengan huruf C. Dia usually cactus yang jenis macam ni. Bukan macam ni. Dia mula dengan huruf C. Lemah lah korang. Kata pun tadi A. Kata pun tadi A. Dia jenis cactus macam ni. Kledod. Kledod. C-L-A-D-O-D-E. Kledod. Ni nampak ni. Nampak gambar ni. Tu. So yang seperti macam tangan tu kledod tu atas tu boleh jadi bunga. Macam ni tak ada. Sebab dia tak dia tak flat enough. Oh, the kledod is flat. Tu kledod. Kan sama? Ya, dia flat thing. Kalau dia bulat? Kalau dia bulat, kita panggil dia bulat. Some cactus, like prickly pear cactus, boleh jadi supplement. Boleh makan. In fact, orang makan untuk cure masalah dalam badan. Sebab negara-negara lain bukan macam kita, tropika ada banyak pokok. They have only very few selection of plants yang boleh dijadikan medicinal plants. Tak
Okey, jangan tertipu. Ini bukan cactus ya. Ini sebenarnya family pokok getah. Apa nama family pokok getah? Cepatlah family pokok getah. Eh, semua korang pertanian kot. Apa? Tak ada. Itu nama spesies. Dia mula dengan huruf E. Euphorbia. Ah, Euphorbia. Buktinya getah. Kena zoom, nak tengok, tunjuk. Wow. Pak, pak. I'm milking. Euphorbia si. Bukan kaitan saya. Takut tak? The thing I know. Some of my friend kata, the thing I know. Can kill people like you don't know you have been killed. Sebenarnya tadi tu nama dia pokok lipan. Some people gunakan benda tu masuk dalam telinga kalau ada ear infection. Oh. As no botany. Ni pun sebenarnya some people gunakan untuk dye macam bunga safflower. You know safflower? Safflower. Bukan saffron. Safflower. Dia gunakan dye untuk dye baju, kain. You know all the sami-sami baju warna yes, warna tu. Safflower. Ni. Apa video image? Ni. Tapi tak sama. No, I said that kalau bunga tu macam ni, kalau macam ni kan kalau ambil. Safflower ada duri. You need to pakai. So, apa yang ada dalam ni? Sebenarnya banyak pharmaceutical company extract this pigment. Apa benda pigment dia? This is pigment yeah, boleh protect your retina daripada rosak blue light. Keratin. Dia bawah tu tapi dia bukan nama keratin. Lutein. L-U-T-E-I-N. So this lutein kalau makan, dia boleh deposit dekat belakang mata retina. Jadi retina, kan orang selalu risau pasal blue light exposure semua tu kan? Yes. Dia adalah filter untuk blue light. Naturally masuk dalam mata. Lutein. Lutein bawah keratin. Semua bawah carotenoids family. Ya. Yeah. Carotin is a type of carotenoids. Dia bawah dia ada. Ya. Yeah. So, memang benda ni people extract untuk keluarkan lutein ni. One of the best sources of lutein. So, kalau mak kau, my mom, I give lutein. Ya. Yeah. Ya. Yeah. Oh, sebab tu aku tahu cerita tu kan? Macam mana? Tapi lepas tu tangguh je macam ni lah kan? Cuma yang ni, orang tak gunakan dia untuk warna pakai apa baju sami. People use safflower. But I want to show you, dalam dia ada pigment. Even though it's not useful for fabric textile industry, but it's useful for human supplement. Yep. Dah, dari kuning tengah aku. Lutein. Lutein from Marigold. Okay. Wait, I look sick. Kunyah, macam kunyit lah tangan. Ayam. Okay, I think that's kind of towards the end. Itu sajalah Floria. Scamming Floria at the end. Sebenarnya benda ni patut lebih meriah lah. Tapi originally ni sampai 5 bulan lah. 4 September. Hari ni dah 5 bulan. Hari ni dah 10. So dah over a week dia bagi extra. So dah tak ada. Dah tengok tempat dia kosong. Patutnya kat situ ada. Kalau ikut petul tu ada apa? Kedai. Bazaar. Kan? Dia macam ada bazaar, right? Ada. Alright, okay. So, siapa lagi?
Alright, okay, that's all for today. Kalau sempat ni kita pergi review supermarket. Okay, bye, see you.